Bismillahirrahmanirrahim. Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ini aku ada terima produk daripada Fezzy, produk keropok crunchy wire asli dari Terengganu. Jom kita try produk ni. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Thank you for watching Asra Salty TV. Okay, tanpa membuang masa lagi, mari kita cuba keropok dari Fezzy, keropok crunchy. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma barikana fi ma razaqtana wa qina azabana. Okay, first kita akan cuba dulu. Okay, oh besar keropok dia. Okay, ni suku pack . Ada satu pack yang saya tunjuk tadi. Banyak. Ni baru suku pack dia. Okay, bismillahirrahmanirrahim. Okay. Ni sos dia bagi sekali dengan sos . Dalam pack tu dia ada sos dia. Kita cuba. Okay. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah. Okay, buat korang yang berminat dengan produk ni, korang boleh tengok kat link description aku. Aku ada letak link Shopee dia. Kalau korang nak, boleh order melalui Shopee. Lepas tu boleh tengok di FB dia. Ada juga aku letak link. Korang boleh lawat FB dia. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim.
Nah, gila-gila. Okay, Alhamdulillah. Thank you kerana tonton video aku. Jangan lupa tekan subscribe dan check link kat bawah. Yang mana korang nak beli keropok crunchy wahira ni, korang boleh tekan link kat bawah, boleh tengok kedai dia di Shopee. Ada juga FB aku letak, boleh tengok FB dia. Oh, memang terbaik. Thank you.